Lagi mana? Mandi sungai eh? Tak tak ni musim apa? Musim COVID. Adik darjah apa? Darjah 2.5. 2.5. Darjah 3. Umur 9 tahun. Adik darjah apa? Darjah 3 umur 9 tahun. 9 tahun pun dah faham dah COVID tu bahaya kan? Sebab apa adik pula tak duduk ramai-ramai macam ni? Tak boleh. Tak pergi balik rumah duduk rehat di rumah ni. Tak mau keluar dah bahaya sakit COVID. Ha? Depa lari dah. Lari pergi mana? Depa takut dengan mu. Tuan, tuan. Depa takut dengan polis. Dengan tuan. Ni cakap kat depa, lari kelik rumah terus rehat di rumah. Jangan keluar dah. Kelik baca buku. Nah. Mana depa duduk dah? Depa duduk dah. Suruh kami turun. Suruh kami turun eh. Suruh kami turun. Kalau kami turun, kami buat pergi kat sana lagi. Tak mau. Nak ke tak mau? Sakit tangan kata tak mau. Tak mau. Tak mau. Okey, minta maaf kata. Kami tak mau buat dah. Ah, saya klik rumah. Mani baca buku. Lani kan tak sekolah. Adik kena duduk rumah baca buku ulang kaji. Kerja sekolah siap dah. Bagus.